Jatuh. Mana yang jatuh? Dia udah gitu. Jatuh. Sakit enggak? Sakit. Ke. Gatu. Ke. Gatu yang mana? Ke. Garpu. Ini jatuh. Mana yang jatuh? Ci. Ke. Ke. Sakit gak? Pe. Pe. Hidung. Angka. Hidungnya berah. Digigit nyamuk. Pe. Kuping. Mata mana? Mata. Hidung. Hidung, mata, kuping, hidung, hidung, rambut, mulut, mana mulut, mulut, ini mulut, mulut, mana mulut, cici. Tangan, kaki, kaki, tangan, nah, kaki, nah, kuping, mana kuping, teh, mata, dah, hidung, dah, hidung, kuping. Mulut, ka. Mulut mana? Mulut. Mana matanya? Merem. Merem. Tutup mata. Tutup. Merem. Apa? Udah. Dadah. Sudah? Apa? Sudah. Apa? Dah. Dah. Dadah. Dah.